Rakyat Malaysia akan menjalani kehidupan dengan the new normal atau kebiasaan baru. Demikian dinyatakan Perdana Menteri Tan Sri Muhyiddin Yassin yang meminta semua pihak bersedia berhadapan dengan situasi semasa untuk sementara waktu dalam usaha memutuskan rantaian wabak pandemik COVID-19. Jelasnya, selagi coronavirus baru itu masih ada, beliau mahu amalan penjarakan sosial diteruskan. Selain itu, masyarakat dinasihat menjaga kebersihan diri dan mengelakkan daripada terlibat dengan sebarang perhimpunan serta menghindari tempat yang sesak. Bulan Ramadan yang akan menjelang tiba tidak lama lagi, kita tidak boleh ke bazar Ramadan untuk membeli juadah berbuka puasa seperti sediakala. Kita tidak boleh ke masjid untuk berterawih. Jadi kita berterawihlah di rumah bersama keluarga saja. Mungkin juga kita tidak boleh balik ke kampung seperti biasa. Walaupun sukar untuk kita bayangkan perkara ini, tetapi inilah kenyataan yang akan kita hadapi. Beliau berucap demikian pada perutusan khas di Putrajaya.